Mahkamah Magistrate menjatuhkan hukuman penjara 2 bulan dan denda RM1,500 terhadap seorang pelajar universiti swasta kerana mencuri cermin mata di Senawang minggu lalu. Muhammad Syahid Zahidi, 26 tahun, mengaku bersalah selepas pertuduhan dibacakan terhadapnya oleh jurubahasa mahkamah di hadapan Magistrate. Tertuduh bersama dua orang yang masih bebas didakwa mencuri 3 cermin mata berjenama di sebuah kedai cermin mata di Pasar Raya di Senawang 15 Jun lalu pada jam 9.10 malam. Dia didakwa mengikut Seksyen 380 Kanun Keseksaan yang dibaca bersama Seksyen 34 Akta Sama, dan jika sabit kesalahan, boleh dipenjara maksimum 10 tahun dan denda.